Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua murid-murid. Apa khabar? Cikgu harap murid-murid semua berada dalam keadaan sihat dan baik. Untuk video kali ini, cikgu akan mengajar tentang suatu bab yang baru diperkenalkan dalam silibus terkini KSSM yang bertajuk Rangkaian Dalam Teori Graf. Secara ringkasnya, setelah mempelajari bab ini, murid-murid akan dapat menguasai beberapa perkara asas tentang konsep rangkaian dalam teori graf. Terdapat 4 bahagian yang penting dalam bab ini di mana video ini merupakan bahagian yang pertama. Dalam bahagian yang pertama ini, murid-murid akan diajar cara untuk mengenal pasti dan menerangkan rangkaian sebagai graf. Untuk bahagian kedua, murid-murid akan diajar cara untuk membandingkan dan membezakan antara graf terarah dan tak terarah serta graf berpemberat dan tak berpemberat. Untuk bahagian ketiga, murid-murid akan diajar cara mengenal dan melukis subgraf dan pokok. Dan untuk bahagian keempat pula, cara untuk mewakilkan maklumat dalam bentuk rangkaian dan yang terakhir sekali, penyelesaian masalah yang melibatkan rangkaian. Keterangan serta contoh-contoh yang sesuai akan ditunjukkan secara langkah demi langkah dan terperinci dalam setiap bahagian. Baiklah, tanpa membuang masa, mari kita mulakan pembelajaran kita. Baiklah murid-murid, dalam slide ini, cikgu akan menerangkan kepada murid-murid apakah itu rangkaian, kepentingannya serta aplikasi dalam kehidupan seharian kita. Rangkaian yang merupakan salah satu cabang dalam bidang matematik diskrit ialah sebuah struktur matematik yang digunakan sebagai model bagi menghubungkaitkan suatu set objek yang diskrit melalui cara atau hubungan tertentu. Ianya digunakan secara meluas di dalam pelbagai bidang di seluruh dunia. Antaranya bidang komputer sains, sistem pemprosesan, sistem penghantaran, sistem pembinaan jalan raya, sosial, pengurusan jadual yang cekap dan pelbagai lagi. Baiklah murid-murid, dalam slide ini cikgu akan menerangkan kepada murid-murid tentang contoh aplikasi rangkaian dalam kehidupan seharian kita. Baik, yang pertama, jika kita lihat, menghubungkaitkan hubungan kekeluargaan antara ahli keluarga bagi merapatkan hubungan silaturahim antara ahli keluarga. Dalam contoh ini, proses mengenal pasti nama-nama ahli keluarga dan hubungan bagi setiap ahli keluarga dapat dilakukan secara lebih teratur dan sistematik dengan menggunakan rangkaian. Untuk contoh kedua, menghubungkaitkan jarak antara bandaraya melalui jalan raya untuk meningkatkan kecekapan sistem penghantaran. Dalam contoh ini, syarikat penghantaran dapat meningkatkan kecekapan dalam sistem perkhidmatan penghantarannya melalui maklumat terperinci tentang rangkaian antara lokasi-lokasi penghantaran bagi menjimatkan masa dan kos penghantaran. Untuk contoh ketiga, menghubungkaitkan jadual penerbangan bagi tujuan keselamatan pemandu dan penumpang kapal terbang. Syarikat penerbangan dapat meningkatkan kecekapan operasi serta tahap keselamatan penumpang dan pemandu kapal terbang lebih terjamin dengan mempunyai maklumat terperinci tentang rangkaian jadual penerbangan. Dan dalam contoh yang terakhir, menghubungkaitkan pembinaan rangkaian di kawasan setempat bagi mengurangkan kos pembinaan jalan raya. Syarikat pembinaan jalan raya dapat meningkatkan mutu serta kecekapan dalam perkhidmatan di samping mengurangkan kos pembinaan dengan merancang serta mempunyai maklumat tentang rangkaian jalan raya yang hendak dibina di sesebuah tempat. Baiklah murid-murid, gambar rajah menunjukkan satu siri bintik sama ada berkait atau tidak antara satu sama lain melalui garis. Dalam teori graf, bintik ini dikenali sebagai bucu dan garis yang mengaitkan dua bucu ini dikenali sebagai tepi. Dengan itu, suatu graf G terdiri daripada satu set bucu V dan satu set tepi E. Tata tanda
G dalam kurungan V E. Tepi yang bermula dan berakhir pada bucu yang sama dikenali sebagai gelung. Gelung berbentuk bulatan, lengkung atau garis bebas dan hanya melibatkan satu bucu sahaja. Berbilang tepi melibatkan dua atau lebih tepi yang menghubungkan dua bucu. Bucu terpencil adalah bucu yang tidak dikaitkan dengan sebarang bucu lain dan perlu dilukis. Baiklah murid-murid, sekarang cikgu akan tunjukkan bagaimana cara untuk melukis graf berdasarkan tata tanda, di mana V mewakili nama-nama bagi set bucu dan E mewakili nama-nama bagi set tepi. Set V diwakili oleh 1 hingga 8. Jadi kita perlu melukis 8 bucu. Bucu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dan 8. Untuk pengetahuan murid-murid, tiada kedudukan tertentu yang ditetapkan untuk melukis bucu-bucu tersebut. Namun sekiranya graf tersebut didapati sukar untuk dilukis, maka kedudukan bucu boleh diubah. Yang penting adalah sambungan bucu mestilah betul. Bilangan bucu yang dikira iaitu NV adalah bersamaan dengan 8. Sekarang kita lihat set E diwakili dengan dua cara. Cara yang pertama adalah digunakan untuk membezakan setiap tepi dengan memberikan nama berlainan bagi setiap tepi. Di mana kita lihat nama tepi bermula dengan E1, E2, E3 dan seterusnya sehingga E8. Cara kedua pula adalah menggunakan nama bucu tertentu bagi menamakan tepi tersebut. Sambungan bagi satu tepi yang menghubungkan antara bucu 1 dan bucu 2 boleh ditulis sebagai 1, 2 dan seumpamanya. Sekiranya terdapat dua sambungan atau lebih antara dua bucu, ini menunjukkan hubungan berbilang tepi. Contohnya adalah 2, 3 yang ditulis sebanyak 2 kali. Sekiranya terdapat sambungan bucu yang hanya melibatkan satu bucu sahaja, maka itu adalah sebuah gelung dan ianya dikira sebagai satu tepi sahaja. Contoh adalah 4, 4. Bilangan tepi yang dikira iaitu NE adalah bersamaan 8. Baiklah murid-murid, sekarang cikgu akan menerangkan tentang apakah itu darjah. Darjah suatu bucu DV ialah bilangan tepi yang mengaitkannya dengan bucu-bucu yang lain. Darjah suatu bucu yang mempunyai satu gelung ialah 2. Jika kita lihat gambar rajah di sebelah, bucu pertama mempunyai satu tepi yang dihubungkan dengan bucu kedua. Maka darjah bagi bucu pertama iaitu D1 bersamaan dengan 1. Bucu kedua mempunyai 4 tepi yang dihubungkan dengan bucu pertama, ketiga dan keempat. Maka darjah bagi bucu yang kedua iaitu D2 adalah bersamaan 4 dan seterusnya sehinggalah bucu ke-8. Berikut adalah sebuah rumus yang digunakan untuk menentukan sama ada jumlah darjah berdasarkan bilangan tepi ataupun sebaliknya. Jumlah darjah iaitu DV bersamaan 2 kali bilangan tepi. Jika kita lihat berdasarkan nilai darjah bagi setiap bucu, iaitu jumlah darjah adalah sebanyak 16. Sila ambil perhatian bahawa jumlah darjah adalah sentiasa genap. Sekiranya tidak, maka graf tersebut tidak boleh dilukis. Jadi murid-murid kena ingat ya, jumlah darjah sentiasa genap. Jika tidak genap, maka graf tersebut tidak dapat dilukis ataupun kita perlu kira semula bilangan darjah bagi setiap
pucung. Baiklah, dalam slide ini, cikgu akan menerangkan tentang jenis graf. Terdapat dua jenis graf, iaitu graf mudah dan bukan graf mudah. Graf mudah adalah graf tak terarah, tanpa gelung dan tidak berbilang tepi. Contoh graf mudah adalah seperti nombor 1 dan nombor 2. Sekiranya graf tidak memenuhi kriteria tersebut, maka graf itu adalah bukan graf mudah. Contohnya adalah seperti nombor 3, nombor 4 dan nombor 5. Jika kita lihat, graf nombor 3 adalah graf terarah, maka ia bukanlah satu graf mudah. Dan nombor 4, kita lihat ada gelung, maka ia juga bukan graf mudah. Nombor 5, terdapat berbilang tepi, maka sama juga, ia juga bukan graf mudah. Baiklah murid-murid, dalam contoh ini, kita diminta untuk menentukan set dan bilangan bagi bucu dan tepi bagi sebuah graf mudah. Pertama sekali, kita perlu lihat gambar raja tersebut dan kenal pasti nama bucu-bucu pada graf, dan seterusnya, kirakan bilangan bucu. Kita juga perlu melakukan yang sama bagi tepi. Berdasarkan langkah-langkah ini, kita dapati jawapannya adalah seperti berikut. Kemudian, bilangan darjah bagi setiap bucu juga ditentukan. Bagi bucu 1, iaitu D1 adalah bersamaan 3 darjah. Bucu 2 adalah bersamaan 3 darjah dan seterusnya sehinggalah bucu ke-6. Setelah itu, tambahkan kesemua nilai darjah bagi setiap bucu untuk mendapatkan jumlah darjah, iaitu bersamaan 16. Melalui rumus sebelum ini, jumlah darjah adalah bersamaan 2 kali bilangan tepi, iaitu 8. Untuk pengesahan, kita boleh hitungkan bilangan tepi yang terdapat pada graf tersebut. Sekiranya mendapat jawapan yang sama, maka nilai dalam rumus tersebut adalah tepat. Untuk contoh seterusnya, kita diminta untuk menentukan set dan bilangan bucu dan tepi bagi sebuah graf bukan mudah. Sama seperti contoh sebelum ini, pertama kita perlu mengenal pasti nama bucu dan tepi pada graf tersebut. Dan seterusnya, kirakan bilangan bucu dan tepi tersebut. Untuk bucu 3, terdapat sebuah gelung, manakala pada bucu 1 dan 5 terdapat berbilang tepi. Berdasarkan langkah-langkah ini, kita dapati jawapannya adalah seperti berikut. Kemudian, bilangan darjah bagi setiap bucu juga ditentukan daripada bucu 1 sehingga bucu ke-6. Setelah itu, tambahkan kesemua nilai darjah bagi setiap bucu untuk mendapatkan jumlah darjahnya, iaitu bersamaan 22. Baiklah, sebelum ini kita telah lihat contoh di mana kita perlu menentukan set dan bilangan bagi bucu dan tepi berdasarkan gambar rajah. Namun, bagaimanakah sekiranya kita diminta untuk melukis graf berdasarkan maklumat tersebut? Dalam slide ini, cikgu akan menerangkan langkah demi langkah yang perlu diambil bagi melukis graf tersebut. Pertama, tentukan bilangan bucu dan bilangan tepi, NV dan NE. Yang kedua, lukis bucu dan tepi berdasarkan set bucu V dan set tepi E. Dan yang ketiga, semak supaya bilangan bucu dan bilangan tepi dan sambungan pada bucu adalah betul. Untuk memahami dengan lebih lanjut, mari kita lihat contoh yang seterusnya.
Lukiskan sebuah graf mudah berdasarkan maklumat yang diberi. Pertama sekali, tentukan bilangan bucu dan tepi. Di sini bilangan bucu adalah sebanyak 5 dan bilangan tepi adalah sebanyak 5. Maka daripada maklumat tersebut, lukiskan 5 titik bucu dan labelkan setiap bucu berdasarkan nama dalam set bucu V. Untuk memudahkan kita melukis graf, kita boleh melihat sambungan-sambungan pada bucu dalam set tepi E dan lukiskan bucu-bucu yang bersambung pada kedudukan yang hampir antara satu sama lain. Teknik ini boleh digunakan sebagai rujukan untuk memudahkan kita melukis sesuatu graf. Seterusnya, sambungkan bucu-bucu tersebut berdasarkan hubungan dalam set tepi. Setelah selesai, semak jawapan kita supaya bilangan bucu, tepi dan sambungan pada setiap bucu adalah tepat. Maka kita telah selesai melukis sebuah graf mudah. Bentuk lain juga boleh diterima asalkan semua bucu dikaitkan dengan betul. Contoh yang kedua ini adalah melibatkan graf bukan mudah dan lebih sukar berbanding contoh sebelumnya kerana ianya melibatkan elemen tertentu seperti berbilang tepi, gelung dan bucu terpencil. Yang pertama sekali, kita kena menentukan bilangan bucu dan tepi, iaitu bilangan bucu adalah bersamaan 7 dan bilangan tepi adalah bersamaan 9. Berdasarkan maklumat tersebut, lukiskan 7 bucu dan labelkan setiap bucu tersebut berdasarkan nama dalam set. Kemudian, tentukan sambungan pada bucu-bucu yang mengandungi elemen berbilang tepi, gelung ataupun bucu terpencil. Daripada hubungan dalam set tepi tersebut, kita dapati terdapat berbilang tepi antara bucu 1 dan 6, manakala pada bucu ketiga terdapat sebuah gelung. Untuk bucu ketujuh, ianya adalah sebuah bucu terpencil kerana bucu 7 tidak terdapat dalam set tepi, tetapi ianya perlu dilukis. Setelah itu, semak jawapan kita supaya bilangan bucu tepi dan sambungan pada setiap bucu adalah tepat. Maka kita telah selesai melukis graf bukan mudah tersebut. Bentuk lain juga boleh diterima asalkan semua bucu dikaitkan dengan betul. Baiklah, dalam contoh sebelum ini, kita telah mempelajari cara melukis graf berdasarkan maklumat pada set bucu dan tepi. Namun, bagaimanakah caranya untuk melukis sebuah graf dengan hanya menggunakan maklumat bilangan darjah? Sudah tentu ianya lebih sukar kerana bukan sahaja kita tiada maklumat mengenai set bucu dan tepi, namun sambungan bucu juga tidak diberi. Walaupun nampak mustahil, tetapi ada jalannya. Baiklah, ini adalah langkah-langkah yang perlu diambil bagi melukis graf tersebut. Yang pertama, tentukan sama ada graf boleh dilukis atau tidak berdasarkan jumlah darjah. Sekiranya jumlah darjah adalah genap, maka graf tersebut boleh dilukis. Yang kedua, tentukan bilangan bucu dan bilangan tepi. Yang ketiga, lukis bucu dan tepi berdasarkan bilangan darjah pada setiap bucu. Yang keempat, semak supaya bilangan bucu dan bilangan tepi dan bilangan darjah bagi setiap bucu adalah betul. Lukiskan sebuah graf mudah dengan keadaan darjah bagi setiap bucunya adalah 2, 3, 2, 3 dan 4. Baik, dalam contoh ini, kita dikehendaki melukis graf berdasarkan darjah yang diberi.
Pertama, tentukan sama ada graf tersebut boleh dilukis atau tidak berdasarkan jumlah darjah. Jumlah darjah bagi setiap bucu adalah bersamaan 14, di mana ianya adalah nombor genap. Maka graf tersebut boleh dilukis. Seterusnya, tentukan bilangan bucu dengan merujuk kepada bilangan objek yang terdapat dalam set bucu, iaitu 5 bucu. Bilangan tepi boleh dihitung dengan menggunakan rumus bagi jumlah darjah, di mana bilangan tepi adalah bersamaan 7. Seterusnya, lukiskan 5 titik bucu pada kedudukan bersebelahan antara satu sama lain seperti berikut. Bucu-bucu tersebut perlu diberi nama bagi memudahkan kita untuk mengenal pasti bilangan darjah bagi bucu-bucu tersebut. Untuk contoh ini, cikgu akan labelkan setiap bucu dengan nombor antara 1 hingga 5. Untuk langkah seterusnya, bagaimanakah kita hendak melukis tepi graf tersebut? Untuk melukisnya, cikgu ada beberapa garis panduan. Antaranya, kita hendaklah mulakan dengan bucu yang mempunyai bilangan darjah terbesar, katakan bucu 5. Maka kita lukiskan 4 tepi bagi mewakili 4 darjah, di mana setiap satu tepinya dihubungkan dengan bucu-bucu yang lain. Seterusnya, kita lukiskan satu tepi antara bucu 1 dengan bucu 2 dan bucu 3 dengan bucu 4. Dengan itu, setiap bucu selain bucu 5 mempunyai bilangan darjah sebanyak 2. Akhirnya, sambungkan bucu 2 dan 3 untuk menghasilkan bilangan darjah 3 pada kedua-dua bucu tersebut. Setelah selesai, semak semula supaya bilangan darjah pada setiap bucu adalah betul. Maka kita telah selesai melukis graf mudah tersebut. Bentuk lain boleh diterima asalkan semua bucu dikaitkan dengan betul. Baiklah murid-murid, kali ini kita perlu lukiskan sebuah graf bukan mudah yang mempunyai sebuah gelung sahaja dengan keadaan darjah bagi setiap bucunya adalah sama seperti dalam soalan sebelumnya, iaitu 2, 3, 2, 3 dan 4. Sama seperti soalan sebelumnya, di mana bilangan bucu dan tepi adalah masing-masing bernilai 5 dan 7. Cuma bezanya kali ini terdapat sebuah gelung pada salah satu bucu graf. Harap murid-murid beri perhatian di mana nilai darjah bagi sebuah tepi gelung adalah bersamaan 2. Di sini, kita boleh mula melukis graf dengan melukis gelung terlebih dahulu pada salah satu bucu yang mempunyai bilangan darjah yang terbesar, iaitu 4. Katakan pada bucu 5. Seterusnya, untuk melengkapkan bilangan darjah pada bucu tersebut, kita lukiskan 2 tepi dengan setiap tepi dihubungkan pada bucu yang berlainan, iaitu pada bucu 1 dan 4. Seterusnya, kita lukiskan sambungan tepi pada bucu 1 dan bucu 2. Bucu 2 dan bucu 3 serta bucu 3 dan bucu 4 untuk menghasilkan bilangan darjah sebanyak 2 pada setiap bucu. Akhir sekali, untuk menghasilkan 2 bucu yang mempunyai darjah 3, kita sambungkan bucu 2 dan bucu 4. Dengan ini, bucu 2 dan 4 masing-masing mempunyai bilangan darjah 3 dan bucu 1 dan 3 mempunyai bilangan darjah 2. Setelah selesai, semak semula supaya bilangan darjah pada setiap bucu adalah betul.
maka kita telah selesai melukis graf bukan mudah tersebut. Bentuk lain boleh diterima asalkan semua bucu dikaitkan dengan betul. Dalam slide ini, kita perlu lukiskan sebuah graf mudah dengan keadaan darjah bagi setiap bucunya adalah 1, 1, 2, 2, 3 dan 5. Pertama sekali, tentukan jumlah darjah bagi graf tersebut, iaitu jumlah darjah adalah bersamaan 14 dan bilangan tepinya adalah 7 dengan menggunakan rumus bagi jumlah darjah dan bilangan bucu adalah sebanyak 6. Seterusnya, lukis setiap bucu dan labelkan seperti berikut. Setelah itu, mulakan dengan melukis tepi yang mempunyai bilangan darjah yang terbesar. Katakan bucu 6. Daripada bucu tersebut, lukis dan sambungkan 5 tepi dengan keadaan setiap tepi disambungkan kepada setiap bucu yang berlainan seperti berikut. Dengan ini, setiap satu bucu selain bucu 6 mempunyai bilangan darjah 1. Sambungkan bucu 3 dengan bucu 2 dan bucu 4 untuk menghasilkan bucu dengan bilangan darjah 2, 2, 3. Bucu 2, 3 dan 4 adalah dipilih disebabkan kedudukan bucu adalah bersebelahan antara satu sama lain supaya mudah untuk dilukis. Setelah selesai, semak semula supaya bilangan darjah pada setiap bucu adalah betul. Maka kita telah selesai melukis graf bukan mudah tersebut. Bentuk lain juga boleh diterima asalkan semua bucu dikaitkan dengan betul. Baiklah, sama seperti sebelum ini, cuma kali ini lebih sukar di mana kita perlu lukiskan graf berbilang tepi dan mempunyai sebuah gelung dengan keadaan darjah bagi setiap bucunya adalah 1, 1, 2, 2, 3 dan 5. Sama seperti sebelum ini di mana jumlah darjah adalah sebanyak 14 dan melalui rumus tersebut, tentukan bilangan tepinya adalah 7 dan bilangan bucu adalah sebanyak 6. Seterusnya, bucu dilukis dan dilabelkan seperti berikut. Setelah itu, mulakan dengan melukis tepi yang mempunyai bilangan darjah yang terbesar sebanyak 5. Katakan pada bucu 3. Daripada bucu tersebut, lukis sebuah gelung dan berbilang tepi yang disambungkan pada salah satu bucu berdekatan. Katakan pada bucu 4. Untuk melengkapkan bilangan darjah bagi bucu 3, sambungkan satu tepi daripada bucu 3 kepada mana-mana bucu berdekatan. Katakan pada bucu 2. Seterusnya, lengkapkan sambungan tepi kepada setiap bucu yang bersebelahan seperti berikut. Setelah selesai, semak semula supaya bilangan darjah pada setiap bucu adalah betul. Maka kita telah selesai melukis graf bukan mudah tersebut. Bentuk lain juga boleh diterima asalkan semua bucu dikaitkan dengan betul. Murid-murid digalakkan untuk mencuba soalan-soalan yang berkaitan dan membuat banyak latih tubi bagi membiasakan diri dengan soalan-soalan tersebut. Baiklah, kita telah sampai ke penghujung bahagian yang pertama. Harap murid-murid dapat mempelajari sedikit sebanyak asas mengenai
graf rangkaian dalam bahagian ini. Sekiranya kurang memahami, murid-murid boleh menonton semula video ini terutamanya pada contoh soalan yang telah diterangkan. Dan murid-murid juga digalakkan untuk mencuba soalan-soalan latih tubi yang berkaitan. Untuk sambungan bahagian kedua, sila tekan pada pautan video tersebut. Sekiranya murid-murid rasa video ini membantu dalam pelajaran, sila kongsi dan sharekan bersama rakan-rakan. Untuk mengikuti perkembangan terbaru dalam video pembelajaran saya, sila layari laman web Dr. Arif Hope Tuition di Instagram dan Facebook. Jika terdapat sebarang pertanyaan, sila hubungi saya melalui call atau WhatsApp ataupun email. Akhir kata, terima kasih kerana menonton video ini. Minta maaf sekiranya terdapat sebarang kesilapan atau tersalah kata sepanjang pembelajaran ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera.